one! Four! Incomplete. Incomplete. Set. 44. 36. Incomplete. Set. 34. 34. 20. Incomplete. Set. 44. 34. Green. Complete. Set. 35. 35.
4. Incomplete.
35. Blue. Putt. Bye.
set. 30. 6. 4. 6. Hut. 5. Hut. Incomplete. Set. 30. 6. 30. Hut. Incomplete. Set. Green. 30. 4. Red. Put. It's good. Four. Five. Put. Set. 30. Four. Green. 30. Five. Put. Thank you.
putt. Incomplete. Set. Four. Four. Four.
Blue. Complete.
complete. Set. Four. Five. Four. Five. Four. Incomplete. Set. Hut. Touchback. Four. 20. Four. Set. 20. Four. Four. Incomplete. Set. Five. 30. Four. Hut. Incomplete. Set. Hut. Four. Hut. Complete. Set. Hut. Four. Four. Six. Four. Five. Set. 30. Five. Put. Incomplete. Five. Hut.
4 20 5 20 4 30 what? Incomplete. Incomplete. Set. 34. Complete.
30. Hut. It's good. Complete. Set. 30. 6. 30.
30. 5. 4. Hut. We'll be right back.
Incomplete. Set. 5. 20. 5. 30. 5. 40. 4. Complete.
Blue. Board. It's good. Four, green, 26. Set.
four. Blue. Hut. Set. 30. Hut. Incomplete. Four. 30. Five. Thank you.
20. 4. Hut. It's good. Thank you.
Incomplete. Complete. Ready.
30. Putt. Incomplete. Set. 26. Putt. 24. Green. Putt. Incomplete. Set. 26. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. Hut. Blue. Five. 30. Hut. Four. Blue. Hut. Set. Four. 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 Four.
30. 6. 5. 4. 5. 20. 6. Blue. Four. Green. Put.
Incomplete. Incomplete. Set. 25. Incomplete. Set. 4 34 34. Incomplete. Set. Hut. 25. 35.
20, 4, 30, 5, hut. Four. Blue. 30. Four. 20. Hut. Set. Hut. Hut. 30. Five. 20. Four. Hut. Complete. Set. 30. 4. 20. 4. Thank you.
Incomplete. Set. 24. Blue. Putt. Incomplete. Incomplete. Set. 4. Hut. Incomplete. Blue. 20. Putt.
Incomplete. Complete.
Thunder.